Kadu lipo lah. Bada bada tidak apa tu lah. Go. Oi. Bagota dia. Wah, bagota mati ya dia lah. Kami lepo lah brother tidak orang lagi. Ini lah, ali sekali deh. Oi. Oh, goli ada lah. Oh. Oh. Tak dijali. Nah, sini kelihatan lah sini. ไปเลยไม่ขอหน่อยไม่ขอหน่อยพี่ยาลำใหญ่ดูขอดูพันธุ์เราก็ดีเลยพ่อใหญ่ไม่ชินดีวันนั้นชินดีเลยเดือดร้อนแล้วก็ไป Nah, just di tu fobon lagi, just di nai, cina, ani lagi, jadi, woi. Lari. Woi. Oh, bola, kalau bola. Oh, gimana? Oh. Ini tor goli. Ini tor goli lah, ini lah. Kunci hulu aja. Okay. Sali. Manzio lah, nih. Oh, tadi. Gua mula lagi. Boleh.
Oh, you want to see the hoy? Oh, jadi nili. Oh, jadi tuli. Sim, agora é. Vale. Tem. Oh. Pô, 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 vale, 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 vale. Balan is good. Okay, okay. Oh, sorry. Huh? Oh, gimana dong? Oh, sema. Oh. Ni Ali. Tiga. Wah, dia lima fani. Oh, macam apa ni? Macam ni as tiga ya. Tola brother Ted. Oga ba, bola na pama. Oh, lagi mac. Ni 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 ni. Wah, skill pan ni. Woo, tular. Okay. Wow.
喂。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 行吧。给看到了，看到了，老爷，把这提电脑，看到了。哎呀！给就给就给。我提着哩。哎，爸爸，马拉蒂，马拉蒂的锅吧，马拉蒂的锅，哎，马拉蒂的锅的。那他不累啊，爸，他不累。带老人家过不？他不累不累的。嗯，啊，他不累啊。啊，太的。你全部都不行的。这锅不拉伊。我来拉了，哎。喂。这是嘛？老婆子。没得吃鸡饭的拉伊。我把拉给老王家里来，反正。喂，给买个牛拉丝。老鼠，老鼠。你们带还能带客家，那个个。哦哦。我不来，我老王家给喊你。我不，我不，我不。十块。喂，十块提不提？十块就喊你了。F C 的。哎呀，买不买的？哦，他的玻璃，哦哦哦哦哦。嗯，不啦，那个米呢？我这套不老不老了，你啦。嗯。你想叫他搞米的？蛮的啦。好哩，好哩，这是叫你那里吃的，这是 OK。老得嘞。哦，喂嘛！喂，我个喂哈！不拉皮，拉皮真厉害了。我他妈居然都掉了，喂！我想把你吃掉了，喂！OK， 给妈哦。Let's see, Charlie.
Kamu suka kamu ada ada lagi. Di kolam, kolam ada, kolam lagi. Ini mbak. Anti apa digelar ni mbak? Semua. Walau di pagi ni lah. Sejuk panik. Ukraine. Olha, esse louco aqui. Oho. Tá de dirgo, tá de dirgo. Tô grabando agora pra mudar boy minha. Ué, só vó. Ah, wala ya rabbo wala ya. Ni lo, ni pat da va sa da le ni ma. Oi, sa ba to khana na le. Bai sa ba to khana. Sa ba to khana na le ko bu de u lai. Oh gimba, uhu, apa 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 lu gue udah kan, friki, sabar kali, buah, betul. Oh gimba, ella, le puru kau gimana? Ada woi. Okay. Ban nak lari orang lain. Eh, Nike na, Nike kita na, sangat, sangat. Orang kira apa tu itu? Guai, guai, guai. Ni tak kau. Oh. Ni tak kau. Oh. Okay, turun kau ni. Sangat yari di kau. Kalau awak dah benar, dah benar. Okay. See you. Oh, wali pale. Oh. Tu ten. Wih, wih, biar skip ane. Kita cie, apa jadi? Tidak. Jadi,
Rima. Wah. Go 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 go. Hey, let's go. Boy. Ali, Ali, come here. Bule, bule, bule. Oh. Okay, back on, we'll get back to you.